so let's run it up. Amin lah nama ni. Bos ada ni. Paling bos. Kasut dua. Skor dah sampai skor. Lama eh. Hehehe. Baru pakai baju baru. Madu juga. Asal ada muka Bob. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada dekat Medin ni. Kita nak shoot dua geng-geng Toyota Vios hari ni. So hari ni kita shoot hari ni sama dengan tu Miza. Tengok Miza. Awak ada tengah beraksi. Okay, nampak hari ni Vios banyak Vios. Awak ni ni kita shoot ini, shoot ini. Yang ni Miza shoot. Tu Miza, ni Miza agak. Miza agak. Member shoot paling sempoi ni. Baju sekolah. Seluar tidur. Ha, tengok dia shoot. Macam mana owner? Owner suka eh? Okay, okay, first kita shoot hari ni adalah Toyota Vios first gen. Okay, tengok ni, spek cantik. Yang penting ada bocil tu. Support bocil kuat gila. Okay, tu owner, dulu owner. Cik apa? Nak menyangsa tu. Okay, ni sebuah lagi. Warna biru eh. Second gen dia. Pun sama. Ada voucher dengan stiker. Okay, stiker ni nanti kita akan release balik. Tunggu nanti kita akan open balik Shopee kita. So siapa nak beli nanti boleh ikut dekat Shopee kita nanti lah. So okay Bob, sini Bob. Nak promo sikit baju. Okay, siapa nak beli nanti kita dah akan keluarkan ready stock untuk baju latest punya version. So ni tengok lah. Okay, bakal tulis voucher. Ni adalah Japan punya word yang bermaksud yang tulis car rifle bermaksud car life. Ni adalah car rifle. Since 2018 ni adalah kita punya established voucher lah. So siapa nak beli nanti boleh ready lah, tunggu dekat kita punya page FB dan IG. Ada dua warna eh, ada hitam dengan ni putih ni. Kita akan pakai eh. So nanti tunggu eh. Okay, standby nak rolling eh. Miza pun nak rolling, Bocah pun nak rolling. Apa pasal buat kereta Miza?
Okay, Capik masuk, Capik masuk balik. Sekejap aku berhenti tepi dulu boleh tak? Boleh. Ini kat tengah-tengah jalan tu. Lagi memori kat tak ada. Bapak kelakar. Panggung. Yang mahal boleh tak? Ada bunga baru tu. Kumpul kajet. Dekat second location. Panas bang. Sama lagi nak buka. Apa bias main karos? Malam ni dekat stage di suara babe. Full set main karos kan tengok. Ah tu yang sekarang. Sedan kan? Tu yang sekarang. Ah aku nak video. Aku nak bau. Belakang tu, bawah tu, atas tu. Kelawar pun ada je tak tahu. Dia, ada kelawar kan? Oh, steering pun tukar. Respect racing habis ni. Kameraman mana kameraman? Fotografer mana fotografer? Haa ni jauh dia. Pakai lens safety. Ni kereta dekat JB. Fotografer kat Pontian. Kau dapat ambil gambar. Haa ni acar-acar drone. Okay. Okay Miza. Okay, kalau siapa nak tahu, Miza ni pun ada YouTube. Ha. Promote sikit. Channel nama Cam, sebelum ni kamera.
Tapi kita dah ubah sebab kita susah sangat cari. Okay. Kita ubah jadi channel Camp 3124. Okay, Camp 3124 eh. Okay, nanti kita akan bagi link dekat description. So, jangan lupa subscribe dekat YouTube ya. Jadi member kita. Okay. Okay, settle. Okay, settle. Kita shoot 4 buah lah, 4 buah hari ni. Pada siapa yang nak shoot lagi geng-geng anda, boleh kerja kita. Lepas ni, untuk pengetahuan lah, semua aku cakap tadi, kita akan keluarkan ready stock baju. So, siapa yang nak, macam ni, baju putih ni, ataupun baju hitam. Ni fashion lama. Yang design lama pun nak keluar. Nak keluar balik. Okay. So siapa nak dapatkan nanti boleh tunggu kita update dekat page. Last, sebelum kita update, kita nak minta siapa yang belum subscribe tu sila subscribe, share ke apa kita punya YouTube untuk lagi kerja apa content lagi, lagi banyak lagi. So maybe lepas raya kita akan start lagi banyak content. Terima kasih kepada siapa yang dah support. So, terima kasih. Assalamualaikum. Kita habis. Bye.